TV KPM. Nih, Kak Mas. Ya, apa dia, Kak Mas? Dah tahu belum? Tahu apa? Jian kita si Safina tu. Ah, kenapa pula Safina tu? Hei, dia semalam beli TV baru. Pagi tadi nampak pula dia beli perabot baru. Iyalah, dia beli apa yang baru. Kak Mas, yang kita nak dengki kenapa? Tak payah dengki-dengkilah. Nak pergi beli. Hei, apa susah? Bukan tak nak beli tapi itulah tak ada duit. Kita ni Akmal hidup berjiran, janganlah ada sikap dengki, iri hati. Dan hidup berjiran ni mesti sepakat. Kita patutnya berlapang dada apa yang jiran kita ada. Akmal ni, dahlah Akmal, lambatlah nak masak ni, kenduri kejap lagi je ni. Bawang tak kopek lagi. Tuhan, serai tak kupas, tak kerat lagi dah. Nak masak ni. Lambat. Cepat je. Ni pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah, bersama dengan saya Akmal Nazri di dalam slot tahap 1. Baik, kalau anda dapat lihat tadi, dah tahu dah siapakah guru yang akan bersama dengan kita kali ini, iaitu Cikgu Mesita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar Akmal? Alhamdulillah. Bau bawang, bau serai semua ni kan? Bau bawang, serai. Nak kenduri ke kita kena Akmal? Itulah masalahnya. Ni cikgu, sebelum apa-apa kan, hari ni kan kita akan belajar bagi mata pelajaran Bahasa Melayu. Dan nak tahu juga apa kena-mena gimmick kita buat tadi dan kita nak belajar hari ini. Tapi sebelum tu, cikgu katanya kita akan bersama dengan anak-anak murid cikgu, betul ke? Ya, betul Akmal. Mari kita kenalkan anak-anak murid kita dahulu. Let's go. Baik, cikgu ada 4 orang murid di talian. Baik. Beri lambai sikit murid-murid cikgu lambai semua. Lambai semua. Assalamualaikum. Apa baik khabar? Kita perkenalkan murid cikgu yang pertama, Muhammad Damian Hadif bin Muhammad Nazri dari Sekolah Kebangsaan Rumbia, Alor Gajah Melaka. Ya, kacak Damian hari ini. Seterusnya, kita ada adik Syasha Laila Amira binti SL Daud dari Sekolah Kebangsaan Belimbing dalam Alor Gajah Melaka. Betul. Dan seterusnya, kita ada adik Muhammad Daniel Hakim bin Syahril dari Sekolah Kebangsaan Sungai Petai, Alor Gajah Melaka. Dan murid kita yang keempat, adik Nazratul Fariha binti Fakrul Anwar dari Sekolah Kebangsaan Felda Bukit Senggih, Jasin Melaka. Semua orang Melaka, Akmal. Orang kampung saya. Yes. Okey, itu dia cikgu. Mana satu murid-murid cikgu? Saya nampak semua murid-murid cikgu semua comel-comel. Baiklah, murid-murid ni semua bersama dengan Syasha bersama dengan abangnya dan yang lain bersama dengan penjaganya. Okey, cikgu ni nak murid-murid nak tahu ni apa kena mengena dengan kita tadi potong serai, potong bawang semua tu dengan kaitan kita nak belajar kali ni cikgu. Baiklah, sebenarnya Akmal, apa yang kita nak belajar pada hari ini tentang jiran sepakat. Dalam Bahasa Melayu tahun 2, tema perpaduan salah satunya ialah kita mestilah kenal jiran kita, sayang jiran kita, hormat jiran kita, jadilah jiran yang sepakat. Macam tadi tu adalah seorang tu kan, dia mengumpat tentang jiran dia tak puas hati. Tak bolehlah macam tu kan. Itu satu perbuatan yang tidak elok. Berlapang dada dengan jiran kita. Jadi Akmal, standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 2.2.1, membaca, memahami dan mengenal pasti isi tersurat. Okey. Dan seterusnya, objektif pelajaran kita pada hari ini, pada akhir siaran, murid-murid akan dapat membaca, memahami dan mengenal pasti isi tersurat yang terdapat pada petikan. Okey, itu dia cikgu. Ya, tapi sebelum tu Akmal, kita ada video khas. Cikgu ada 2 orang pelakon khas ni yang kita bawakan daripada Taman Rembia Perkasa Alor Gajah Melaka. Mari sama-sama kita tonton Akmal videonya. Let's go. Assalamualaikum, Cik Madi. Assalamualaikum. Cik Musin. Lama tak nampak. Apa khabar? Alhamdulillah. Ada bertugas luar kawasan. Dah sebulan. Ya ke? Apa perkembangan taman kita baru-baru ni?
Hari tu mesyuarat sarana komuniti Taman Rembe Perkasa, kita ada merancang untuk menjalankan program bimbingan kecemerlangan untuk anak-anak taman kita ni. Eh, bagus tu. Bila kita akan mula ya? Jadi perancangannya tu insya-Allah dalam seminggu ataupun sebulan lagi akan datang. Agak-agak berapa bayaran yang dikenakan untuk anak-anak kita? Encik Muhsin, ini percuma Encik Muhsin. Alhamdulillah tenaga pengajar kita ni nak buat kelas bimbingan ini secara percuma untuk anak-anak taman kita ni. Baik Encik Mahdi, saya gerak dulu ya. InsyaAllah kita jumpa lagi Encik Muhsin. InsyaAllah. Hati-hati dalam perjalanan insyaAllah. Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wah, cikgu, saya tak tahu pun diorang ada syuting dekat depan rumah saya, cikgu. Ya, betul Akmal. Ha. Jadi nampak tak perbualan dua orang bapa tu tadi menceritakan tentang program sarana komuniti Taman Rembe Perkasa Alor Gajah. Mereka hendak membuat kelas bimbingan secara percuma. Jadi sebenarnya sebagai jiran, kita ni dalam kawasan kejiranan mana-mana sahaja, mestilah sepakat. Jadi apa yang dilakukan, apa yang dibincangkan di dalam komuniti tu sebenarnya memberikan manfaat kepada penduduk di dalam kawasan kejiranan tersebut. Cuba murid-murid lihat poster yang cikgu tunjukkan ni daripada Jabatan Penerangan Malaysia tentang perpaduan tu mengekalkan keharmonian. Bagaimana untuk memupuk perpaduan? Salah satunya ialah anak-anak digalakkan berkomunikasi dengan jiran yang berlainan bangsa dan ibu bapa juga disarankan membawa anak-anak mereka mengunjungi rumah jiran semasa sambutan hari perayaan. Jadi tak kisahlah bila kita hidup berjiran ni, kita tahu negara kita sebuah negara yang berbilang bangsa, terdiri daripada Melayu, Cina, India dan pelbagai kaum kan. Jadi pastikan murid-murid kita dah terapkan perpaduan di kalangan masyarakat, tak kira di mana sahaja mereka berada. Jadi hormatlah jiran kita Akmal. Ya, betul tu cikgu. Okey, cikgu, tadi kan cikgu ada kata isi tersurat kan? Ya, betul isi tersurat. Macam mana tu cikgu isi tersurat tu? Akmal nak tahu tak isi tersurat ni sebenarnya biasa terdapat pada ayat pertama dan juga baris pertama setiap perenggan. Lazimnya isi tersurat ni menggunakan kata kerja. Contoh kata kerja apa? Serta, jalan, makan, minum tu semua kata kerja kan? Betul. Jadi mari kita lihat contoh bagaimana mengenal pasti isi tersurat. Jadi cikgu baca terlebih dahulu, petikan teks ini dan kita akan lihat bagaimana cara untuk mengenal pasti isi tersurat. Okey. Yahya dan kawan-kawannya akan menyertai pertandingan badminton. Okey. Mereka mendapat tunjuk ajar daripada bapa Yahya. Baik, berdasarkan petikan ini, mari kita lihat apa kata kerjanya. Kata kerjanya di sini ialah menyertai. Kata dasar serta, jadi menyertai. Jadi, menyertai pertandingan badminton merupakan isi tersurat bagi petikan ini. Mudah saja. Jadi, kata kuncinya apa tadi? Baris pertama, ayat pertama pada perenggan dan juga ada kata kerja Akmal. Itulah dia. Cikgu nak lagi, cikgu. Baik, kalau nak tahu kita ada aktiviti membaca dan mengenal pasti isi tersurat lepas ni Akmal. Cantiklah. Tapi kawan-kawan semua jangan ke mana-mana. Kita nak berhenti rehat dulu sebenarnya selepas ini dalam slot tahap 1. Badan kita. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan slot tahap 1 bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga cikgu Mas kita. Cikgu, kan tadi cikgu cakap kita nak membaca kan? Betul. Tunggu kita apa lagi? Baca. Jadi, tanpa buang masa, mari kita minta murid-murid kita membaca. Kita mulakan dengan murid kita yang pertama. Cikgu persilakan Syasha Laila Amira untuk membaca perenggan pertama ini tentang jiran sepakat. Silakan. Encik Jamil berbincang dengan kawan-kawannya.
tentang aktiviti sarana komuniti Taman Rembia Perkasa. Mereka bersetuju untuk mengadakan kelas bimbingan bagi anak-anak mereka. Tahniah Syasha Laila Amira Cikgu Puri 5 bintang. Hey, tepuklah sikit untuk kawan-kawan. Baik, seterusnya Cikgu nak persilakan Fariha untuk membaca perenggan kedua ini. Silakan Fariha. Alright. Mereka membuat keputusan. Pada Isnin malam, Encik Musa akan mengajarkan bahasa Inggeris. Pada petang Selasa, Encik Jamil akan mengajarkan bahasa Melayu. Ibu Yonghan akan mengajarkan matematik. Manakala Bapa Rahisin akan mengajarkan sains pada setiap petang Sabtu dan Ahad. Baik, terima kasih Fariha. Cikgu betulkan sedikit. Baik, kamu sebut pada Isnin malam. Bahasa kamu tukarkan kepada bahasa. Pada tukarkan kepada pada. Jadi bila kita baca, kita gunakan sebutan dan intonasi yang betul lah ya. Jadi cikgu beri 4 bintang kepada Fariha. Yeay, terbaiklah Fariha. Cikgu nak minta adik kita seterusnya, Damian, silakan baca perenggan yang ketiga. Okey, silakan. Kelas bimbingan itu akan diadakan secara percuma. Yahya dan kawan-kawannya perlu membawa buku latihan dan buku catatan sahaja. Ya, tahniah Damian hadir. Cikgu beri 5 bintang. Dan seterusnya, Daniel tak baca lagi. Silakan Daniel untuk baca perenggan yang keempat. Silakan Daniel. Kelas bimbingan mendapat sambutan. Adik ini Daniel, kelas bimbingan ini. Kelas bimbingan ini mendapat sambutan yang menggalakkan ada juga Daniel, kita berhenti, ada tanda noktah Daniel. Kelas bimbingan ini mendapat sambutan yang menggalakkan. Okey, berhenti, silakan. Ada juga kawan-kawan Yahya dari taman lain turut serta. Program sarana ini dapat memberikan faedah kepada anak-anak mereka. Baik, tahniah Daniel. Jadi cikgu betulkan sedikit ya Daniel. Program tadi Daniel sebut program, kita tukarkan kepada program. Okey. Ya, program ya, program sarana ini dapat memberikan faedah kepada anak-anak mereka. Baik, tahniah Daniel, cikgu beri 4 bintang. Baiklah, murid-murid telah pun dapat membaca keempat-empat perenggan tadi. Dan seterusnya, mari kita kenal pasti isi tersurat yang terdapat pada petikan ini. Baiklah, tadi kawan-kawan kita dah baca, sekarang kita nak kenal pasti isi tersurat pula. Baiklah, cikgu takkan ambil orang yang sama untuk kenal pasti isi tersurat. Kita tukar. Baik, untuk perenggan yang pertama tadi, cikgu nak minta Damian Hadif boleh bantu cikgu untuk kenal pasti isi tersurat yang terdapat pada perenggan ini. Silakan. Mana satu isi tersuratnya? Ingat, ada kata kerja. Baris pertama, perenggan pertama. Mana satu? Berbincang dengan kawan-kawannya tentang aktiviti. Berbincang dengan kawan-kawannya tentang aktiviti. Mari kita lihat jawapan dia. Betul ke tak? Betul. Tetapi untuk isi tersurat, dia tidak terlalu panjang. Jadi berbincang tu ialah kata kerja kan? Bincang. Bincang kata kerja. Berbincang dengan kawan-kawannya. Baik, tahniah Damian Hadif. Cikgu beri 4 bintang. Oh, terbaiklah Baik, Damian Hadif. Kita pergi perenggan yang kedua tadi. Cikgu nak persilakan siapa? Daniel. Baik, Daniel boleh bantu cikgu untuk kenal pasti isi tersurat yang terdapat pada perenggan kedua ini. Silakan Daniel. Okey. Membuat keputusan. Membuat keputusan. Baik, mana satu kata kerjanya Daniel?
Membuat. Membuat. Bagus. Tahniah. Betul tak? Ya, betul. Wah. Membuat keputusan ialah isi tersurat bagi perenggan yang kedua. Mm-hmm. Jadi, cikgu beri 5 bintang. Yeay, terbaiklah. Tahniah, Daniel. Baik, seterusnya kita pergi perenggan yang keempat. Okey. Baik, cikgu nak minta Syasha. Syasha boleh bantu cikgu kenal pasti isi tersurat yang terdapat pada perenggan ketiga. Silakan, Syasha. Diadakan secara percuma. Okey, diadakan secara percuma. Mana satu kata kerjanya? Diadakan. Diadakan. Mari kita lihat betul ke tidak. Ya, betul. Syasha, tahniah. Diadakan secara percuma merupakan isi tersurat bagi perenggan yang ketiga ini. Jadi, tahniah Syasha. Cikgu beri 5 bintang. Cantiklah 5 bintang. Okey. Mari kita lihat perenggan yang keempat. Baik. Ha, siapa lagi ni belum beri jawapan? Silang kat tangan. Silang kat tangan. Ya, Fariha. Baik, Fariha boleh bantu cikgu untuk kenal pasti isi tersurat yang terdapat pada perenggan keempat ini. Silakan, Fariha. Mendapat sambutan. Mendapat sambutan. Mendapat sambutan. Baik, mana satu kata kerja? Mendapat. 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 Mari kita lihat betul ke tidak? Ya, tahniah Fariha. Mendapat sambutan ialah isi tersurat bagi perenggan yang keempat. Cikgu beri 5 bintang. Hebatlah cikgu, kawan-kawan kita semua. Jadi, kalau murid-murid ini faham bagaimana mencari isi tersurat seperti yang cikgu beritahu tadi, Akmal, berada pada ayat pertama, baris pertama kan perenggan tersebut. Dan apa kata kuncinya lagi? Ada apa? Kata kerja, Akmal. Jadi mudah saja untuk murid-murid tahap 1 mengenal pasti isi tersurat. Itu dia cikgu. Ha, cikgu, saya pasti banyak lagi kan cikgu nak kongsikan. Kita ada aktiviti uji minda lepas ni, Akmal. Wow, bestnya. Ha, kawan-kawan semua, jangan ke mana, tapi sebelum tu, ha, cikgu, mungkin lagi sekali secara ringkasnya, apa yang kita dah belajar tadi cikgu mengenai isi tersurat tadi? Seperti yang cikgu terangkan tadi kan, kemahiran yang murid-murid belajar pada hari ini, murid-murid akan membaca dan mengenal pasti isi tersurat. Jadi, sebenarnya masa murid baca, secara tak langsung murid faham tentang petikan tersebut. Okay. Daripada faham petikan tersebut ataupun teks tersebut, murid-murid kenal pasti isi tersurat. Yeah. Ha, jadi, seperti yang cikgu terangkan tadi, isi tersurat terdapat pada, biasanya terdapat pada ayat pertama, baris pertama perenggan tersebut dan juga ada kata kunci. Yeah. Kata kuncinya apa? Adalah kata kerja. Kata kerja itu tu yang penting. Dia. Baik, jadi, cikgu. Saya pasti ramai kawan-kawan kita tak sabar nak buat aktiviti selepas ni, cikgu. Ya. Okey, jadi kawan-kawan semua jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali dalam slot tahap 1. KPM. Yap, masih lagi menyaksikan slot tahap 1 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Cikgu Mas, tadi cikgu cakap ada nak buat uji minda kan? Ya, kita nak buat uji minda hari ini. Baik, cikgu ada satu perenggan yang akan murid-murid, seorang cikgu akan pilih untuk baca, seorang lagi cikgu akan pilih untuk mengenal pasti isi tersurat. Jadi cikgu akan buat penilaian secara keseluruhan, ya. Okey, baik. Mari kita lihat perenggan ini. Okey. Baik, cikgu pilih sahaja. Ataupun ada siapa-siapa tak yang nak? Silang kat tangan, rebut-rebut. 1, 2, 3, angkat tangan. Angkat tangan. 1, 2, 3. Okey, cikgu nampak Syasha dahulu. Okey. Baik, Syasha boleh tak baca perenggan ini? Silakan, Syasha. Bapa Yahya mengajar mereka teknik memegang raket. Mereka perlu belajar teknik ini supaya bulu tangkis dapat melepasi jaring. Baik, tahniah Syasha. Cikgu beri 5 bintang. Yeay! Baik, seterusnya cikgu nak minta, silang kat tangan, siapa nak tolong cikgu kenal pasti isi tersurat? 1, 2, 3, angkat tangan!
Okey, Fariha. Laju okay, dia laju angkat Fariha tangan. Ya. Baik Fariha, boleh bantu cikgu kenal pasti isi tersurat yang terdapat pada teks ini. Silakan. Mengajar mereka teknik memegang raket. Teknik memegang raket. Baik, mana satu kata kerjanya Fariha? Mengajar. Ya, mengajar. Mari kita lihat betul ke tidak. Ya, betul. Isi tersurat pada teks ini ialah mengajar mereka teknik memegang raket. Jadi mudah saja Akmal. Betul. Murid-murid kita dah faham dan tahu bagaimana untuk mengenal pasti isi tersurat yang terdapat pada petikan. Mudah betul. Kan Akmal? Senang cikgu. Ha, senang je. Jadi secara keseluruhan cikgu beri murid-murid ini 5 bintang. Daripada awal tadi aktiviti kita sehingga sekarang murid-murid dapat membaca dan juga mengenal pasti isi tersurat yang terdapat pada petikan. Jadi cikgu nampak murid-murid dah fahamlah. Dan jangan lupa bahan-bahan ini akan murid-murid boleh dapati daripada portal sumberku KPM. Ya, jangan cikgu risau kepada murid-murid yang berada di atas talian dan juga yang sedang menonton, jangan risau boleh dapatkan di sumberku KPM. Ya, cikgu. Ha, mungkin cikgu juga boleh berikan rumusan secara ringkas sampai kita dah belajar hari ini, cikgu. Silakan. Baik, secara keseluruhan ya, Akmal. Cikgu pun dah ulang tadi. Secara keseluruhan, murid-murid berjaya membaca, memahami juga dan mengenal pasti isi tersurat yang terdapat pada petikan. Jadi, mereka dah faham dah isi tersurat tu nak carinya bagaimana, berada pada ayat pertama, baris pertama setiap perenggan dan juga ada kata kerja. Ya, jadi, cikgu. Yakin murid-murid kita dah faham dah. Mudah sahaja. Mudah sahaja, mudah cikgu. Sahaja. Dan apa yang lagi mudah, katanya Cikgu Mas nak nyanyikan satu lagu. Ya, pernah dengar lagu Gelang Sipaku Gelang tak, Akmal? Gelang Sipaku Gelang. Lagu tu kan? Ya, betul. Wah. Ha, kalau nak nyanyi, mari kita nyanyi bersama-sama lagu Jiran Sepakat ni. Ya, tapi silakan. Sebelum tu cikgu, terima kasih banyak-banyak kepada anda semua. Kita akan jumpa lagi di slot seterusnya bersama dengan saya, Akmal Nazri. Jaga diri semua. Ini dia lagu Jiran Sepakat. Okey, murid-murid nyanyi bersama-sama dengan cikgu. Okey, silakan Akmal. Ya. Sepakat membawa berkat.